Okey, assalamualaikum semua. So, freezer dah datang lagi. Bila nak masuk bulan puasa, bila nak masuk raya, freezer memang melambak-lambak akan datang. Kenapa? Akan kena tonton video ni sampai habis semua. Sebab saya nak bagi tips dalam video ni. Sambil saya nak repair freezer, saya nak bagi tips sikit kepada anda. Siapa pengguna freezer, kena tonton video ni. Sebab apa? Dia ada pantang larang dia kalau kita nak guna freezer ni. Sebab itulah, time nak raya je, orang nak guna je, freezer mesti buat hal punya. So tengok berapa banyak freezer datang hari ni. Satu freezer media, dua freezer dekat hujung sana, lagi satu, tiga freezer. Okey. Dekat belakang sana ada satu lagi freezer, empat freezer. Ada empat biji freezer datang ni. Masalah ni semua hampir sama. Okey Long, tarik dua ni dulu Long. Tarik dua ni, kita masuk sini dua-dua. Kita tengok kedua-dua ni masalah dia hampir sama. Semuanya pelanggan cakap apa tau? Dulu elok. Sebelum raya elok. Lepas raya saya tutup lah. Saya tutup tak pakai. Nak pakai balik tahun ni, dah tak elok. Dah tak sejuk. Tak ada buat apa-apa pun. Tak guna pun. Kan? Sebelum tu elok je. Itu semua ayat-ayat biasa yang saya dengar sepanjang tahun bila dah masuk bulan puasa. Bila nak masuk bulan puasa, bila nak masuk raya, itulah ayat-ayat yang biasa customer-customer saya bagi tahu. Sebelum tu elok je, lepas saya tutup nak guna balik dah tak elok. Apa masalah dia? Kena tontonlah video ni. So geng, yang dengan live dengan saya sekarang ni, gambar suara clear tak? Cuba komen sikit, gambar suara clear tak? InsyaAllah kita nak sharekan video tentang freezer pada petang ni. Okay. Okay, semua komplain freezer tak sejuk. Okay, first kali, apa yang kita nak check sekiranya freezer dekat rumah kita tak sejuk ataupun tak hidup. Okay, macam mana nak buat? Okay, first kali, kita buka je cover belakang ni. Okay, kita buat benda yang paling senang sekali. Benda yang paling basic, benda yang paling simple, benda yang semua orang ada dekat rumah. Maksudnya tak payah keluar modal dululah, senang cakap. So, buka dulu cover ni. Okay, cabut cover bahagian belakang. Orang kata clear. CB kata okay, clear. Alhamdulillah. Terima kasih atas respon. Okay. So, first step sekali. Wire dia keluarkan dong. Ini. Keluarkan. Okay. Keluarkan. Tak payah pasang. Tak payah pasang. So, kau buka dekat terminal kompresor tepi belah sini. Buka dekat terminal kompresor tepi belah sini. Okay. Okay. Keluarkan cap dia tu. So kat dalam tu dia ada relay dengan overload. Nampak tak, ada relay dengan overload. Okay, buka dengan relay dengan overload tu, buka. Okay. Siapa-siapa yang tak mahir lagi tu, ambil gambar dulu. Prap satu kali macam ni. Lepas tu baru buka. Okay, buka dulu. Keluar. Cabutkan overload dia pula. Okay. Suara gambar clear. Rohaya kata, terima kasih Rohaya. Okey, dah keluar. Okey, tarik keluar sikit. Jadi overload tarik keluar. Okey, jangan cabut dulu Okey, jangan cabut dulu. Tarik keluar, letak kat situ. Sidaikan dia kat situ. Sidaikan dia kat situ. Kau ambil satu wire test kat tepi tu. Kau ambil satu wire test. Tu kat kaki kau tu. Ambil wire test tu. Bawa sini wire test tu. Okey, bawa sini. Maksudnya korang ada kena ada satu wire testing macam ni. Okey, buat satu wire testing, carilah mana-mana wire apa sini. Okey. So, ambil neutral, ambil live. Okey, cabut. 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 Cabut ya. Cabut dia sebelah sana pula. Okay, selamat berpuasa bosku. Selamat berpuasa Ridwan. Pak Tai kata selamat menjalani ibadah puasa cikgu. Selamat menjalani ibadah puasa juga kepada semua. Okay, overload. Letakkan live. Relay. Masukkan neutral. Lepas tu, pasang balik dekat terminal kompresor. Maksudnya kita tak nak pakai wire asal tau. Kita tak nak pakai wire asal. Kita pakai wire testing je. Direct cross. Overload, masuk overload. Okay. Relay, masuk relay. Okay, settle. Dah settle. Ni wire testing.
Ni wire testing. So, korang pasang plug. Okay. Korang on. Okay, bila dah on, secara automatiknya, motor kompresor ni dia akan vibrate. Okay, dia akan vibrate. Korang boleh pegang ni, korang boleh pegang ni. Jangan risau, tak kena current. Pegang, korang rasa motor ni ada vibrate. Gegar, gong, macam tu. Kalau motor ni bergegar, ada vibrate, korang biarkan je dulu. Ha, biarkan je dulu. Biarkan 10 minit, biarkan 15 minit, tinggalkan freezer tu. Okay, tinggalkan bermaksud apa tau? Tak payah buat apa-apa. Onkan je dulu. Sebab kat sini cara kita nak testing freezer ni ada gas lagi ataupun tidak. Ah, so bermaksudnya biarkan hidup. Biarkan hidup macam ni. Okay, so biarkan hidup macam ni. Saya dah tahu dah jawapan dia. Okay, biarkan dia hidup macam ni. Okay, biarkan dia hidup macam ni. Okay, kita buat satu lagi. Kita buat satu lagi. Ah, kita buat satu lagi. Okay, sini. Okay, kau buat perkara yang sama. Okay. Kau buat perkara yang sama. Cabut. Oh, siap cabut. Ah, cabut. Okay, cabut relay overload dia. Okay, kebanyakan freezer ni masalah dia sama je bang. Bang, give me some bilis terbaik. Kita nak repeat ni. Mastura kata, terima kasih insyaAllah. Ah, lepas raya baru kita buka balik. So, sepanjang puasa ni B-Farm tutup. Sepanjang puasa ni B-Farm tutup. Ah, okay. So, relay overload dah cabut. Ambil satu lagi wire test. Nah, mana wire test kita? Ya. Ambil wire test kedua kita. Kita testing benda yang sama. Ulang proses yang sama. Okey, kenapa saya suruh buat macam tu eh? Kenapa saya suruh buat macam tu? Okey, yang pertama, point yang pertama. Itu adalah cara paling mudah untuk anda testing freezer anda ada gas lagi ataupun tidak. So, bermaksud kalau anda buat cara direct macam Alung buat ni, okey. Kompresor hidup 15 minit anda on. Anda buka anda punya freezer ni. Okay. Anda buka anda punya freezer ni. Anda dapati dekat bahagian atas ni sahaja yang sejuk. Atas ni sahaja yang sejuk. Bahagian bawah tak sejuk. Ataupun bahagian bawah sahaja yang sejuk. Bahagian atas tak sejuk. Ataupun semua tak sejuk. Okay. Semua tak sejuk. Itu petanda. Okay. Petanda. Freezer anda ada masalah gas. Okay. Ada masalah gas. Bermaksud apa tau? Gas bocor. So, bila gas bocor, memanglah freezer akan jadi tak sejuk. Betul tak? So, isu dia, okay, yang saya nak ceritakan, yang saya nak bedahkan dalam video ni adalah, kenapa sebelum ni elok, lepas saya tutup, dia jadi tak elok. Okay? So, ini yang saya nak ceritakan ni. Okay, yang ni kita biarkan, yang tu Alung biarkan. Kita ada tak? Freezer yang total loss. Lep. Ya. Yang confirm customer dah total loss. Yang kecil-kecil ada? Kau boleh tarik satu? Boleh? Kecil kan? Okay, kau tarik satu. Saya nak bedah freezer tu. Ah. Okay, yang ni Alok on juga. Right. So, kita ambil situasi yang kedua eh. Kita ambil situasi yang kedua. Kalau anda on, biarkan dalam masa 5 hingga ke 10 minit. Lepas tu, anda tengok dalam freezer anda ni sejuk. Bermaksud, sini sejuk, sini sejuk, cantik semua sejuk. Okay, bila buat direct, sejuk. Tapi bila tak buat direct, tak sejuk. Okay, confirm. Peti ais anda tak ada masalah gas. Masalah punca tak sejuk adalah disebabkan pendawaian. Mungkin termostat dia ke, dia mungkin masalah wire dia. So, anda tak payah pening-pening lagi nak fikir pasal gas. Sebab gas elok, kompresor elok. Haa, clear tak dekat situ? So, sekarang ni, kita pergi balik kepada situasi yang pertama. Okay, kita dah on 10 minit. Freezer ni sejuknya atas sahaja. Bermaksud itu masalah gas. Kalau sejuk bawah saja, maksud itu masalah gas. Kalau semua tak sejuk, bermaksud itu masalah gas. Punca dia apa? Puncanya disebabkan ada kebocoran gas. Kebocoran gas tu selalu kat mana? Nah, ni saya nak cerita, okey. Kebocoran gas tu selalunya, buka. Okey. Kebocoran gas tu selalunya dekat bahagian cooling coil ni dalam ni. Okey, cooling coil dia kita tak nampak. Sebab tu tadi siapa dengar, saya cakap apa tak dengan tim saya? Carikan saya satu freezer yang total loss. Tujuan dia apa? Tujuannya saya nak buka cooling coil tu. Saya nak tunjukkan dengan anda. Okay. Kenapa lepas raya, anda offkan freezer tu. Lepas tu anda nak gunakan pada next year, next raya yang seterusnya. Freezer tu tak sejuk. Dan kenapa dia bocor dekat cooling coil? Ini jawapan dia. Anda kena tontonlah video ni sampai habis tau. Ha, tim saya tengah pergi dekat store saya sana. Ha, susah tak nak ambil? Agak-agak.
Susah tak nak ambil agak-agak? Tinggi tak? Tak tinggi lah, rendah. Okay, kalau rendah biarkan. Jom. Kita tengoklah kat sini eh. So kalau ada soalan insyaAllah saya cuba baca. Nak tanya sikit, freezer saya rosak. Masalah bila saya on je, dia jatuh. Swiss besar jatuh. Okay, macam ni. Saya jawab soalan tu dulu. Okay, siapa ni soalan daripada siapa tadi? Soalan daripada alamat terlepas. Tapi tak apalah. Okay. Bila anda on plug, okay, swiss besar jatuh. Anda try buka wire overload dengan relay ni. Wire asal ni, okay, buka. Jangan sambungkan. Jangan sambungkan. Kalau anda tak sambungkan, lepas tu anda pasang plug, lepas tu tak trip, bermaksud motor ni rosak. Okay, bermaksud motor ni rosak. So, kalau anda buka, anda on, dia trip juga. Bermaksud wire-wire ni rosak. Maksudnya ada pendawaian ni rosak. Bukan motor ni rosak. Sebab selalunya freezer ni masalah ada dua je. Sama ada motor compressor rosak, ataupun dia punya gas dia bocor. Paling banyak masalah gas. Saya tengah tunggu tim saya ni. Saya cuba baca soalan lah. Mana saya boleh baca soalan sementara menunggu tim-tim saya pergi ambil tu kan. Nak tanya bos, peti ais dua pintu atas sejuk, beku gila. Bawah tak sejuk. Apa masalahnya bos? Okey, Abdul Muhammad. Selalunya itu masalah, masih libatkan masalah gas. Okey, macam ni. Saya sebenarnya sekarang ni, ambil buku lah. Okey. Saya sekarang sebenarnya bukanlah malas nak baca soalan. Bukanlah, apa orang cakap, tak nak menjawab soalan anda semua sekali. Okey. Sebenarnya saya dah buat satu buku soalan. Okey, tu tim saya pun dah ambil freezer tu. Okey. Saya dah buat buku soalan. So, kalau anda ada soalan berkaitan dengan mesin basuh, okey. Nampak ni, soalan berkaitan dengan mesin basuh semi auto, semua dah ada dah ni. Mesin basuh tak hidup, mesin basuh wash tapi tak boleh spin. Okey, kalau freezer eh. Ni front load, mesin basuh front load, kita pergi dekat freezer. Inverter, freezer, kenali komponen freezer. So ini soalan-soalan on terus trip. Freezer punya soalan. Freezer tak sejuk, freezer punya soalan. Semua dah ada lah, saya dah buat lah sebenarnya soalan-soalan untuk freezer. Okey. Ini buku panduan DIY cara nak check komponen-komponen freezer. Semua ada. Nampak? Kalau nak buat chiller pun ada. Okay, ni chiller punya bahagian apa semua. So, jadinya buku ni dah terjual. Buku ni kalau nak dapat, boleh dapat kat highreview.com. Okay, yang ni eh. Pegang. Okay. Okay. Tonton okay? Confirm eh? Confirm. Ambil grinder. Okay. Confirm tonton loss. Ambil grinder. Okay. Nampak eh? Cooling coil dia sebenarnya macam ni. Saya nak tunjukkan pada anda supaya anda faham situasi dia. Kenapa tak boleh off? Sebab ada pantang larang dia nak guna freezer ni. Okay, first kali saya potong kat cooling coil dulu. Okay, on dulu Okay. Bos, ada yang kata mantap buku ni cikgu. Dah unboxing. Alhamdulillah, terima kasih sangat-sangat. Okay, tak apa. Jom. Saya potong Tak hidup. Tak hidup. Grader tak hidup. Jom main-main lah. Ha? Tu tengah testing. Tak apa. Sekejap, kita kasi chance dulu kejap. Grinder tak hidup. Waalaikumsalam. Hello. Dari Brunei. Hilang pula grinder ni. Pergi dekat station sana. Kita test dulu Okay. Kasi saya chance sekejap. Grinder ni dia buat perasaan juga. Okay. Okay, alhamdulillah itu. Okay. Saya potong ni, saya nak tunjukkan dengan anda macam mana rupa cooling coil freezer. Dan kenapa bila cooling coil bocor, tak boleh buat. Kenapa kat kedai saya, tadi saya tak pergi sana. Kalau saya pergi sana tadi, anda mesti terkejutnya. Penuh store saya barang-barang ni. Okay, saya potong
Ini saya dah potong dekat bahagian kuling kuat. Okay, ini saya dah potong dekat bahagian kuling kuat. Okay, kuling kuat dia macam mana? Ni. Saya congkel. Kau tengok sini. Okay. Okay. Nampak eh? Okay, saya dah buka ni. Kau nampak tak dalam ni? Ni ada pipe. Ni, ah ni. Yang ni ni aluminium plate, apa kan? Dalam aluminium plate ni nampak tak? Ada pipe. Ini ada pipe. Ni ada pipe. Ni ada pipe. Okey. Ah ni semua pipe gas ni. Saya congkel lagi sekejap. Ni. Ini Allah, susah benar lah pula. Ha ni. Ha. Ni. Ha, nampak kan pipe gas macam ni kan? Ha ni pipe gas dia aluminium. Ada yang besi, paling banyak besi lah. Okey, ni. Okey, ni. Nampak tak pipe dia ni? Okey. Situasi yang pertama. Situasi yang pertama. Kalau bocor, macam mana nak tampal? Kalau bocor kat dalam ni, kan? Kalau bocor kat dalam ni, macam mana nak tampal? Kuling kuat dia macam ni. Ha, macam mana nak tampal? Takkan kita nak potong ni? Takkan nak potong kopek? Bila dah kopek, mesti dah tak lawa freezer, betul tak? Ini belum cerita lagi, dekat mana bocor dia? Kita boleh tahu kuling kuat bocor. Tapi kita tak tahu dekat mana lokasi bocor. Takkan kita nak kopak semua sekali, kan? Itu membuatkan kos jadi lebih tinggi. Freezer besar ni harga lebih kurang dalam RM500-600 kita dah boleh dapat. Betul tak? So jadinya, kenapa freezer banyak tak boleh buat? Disebabkan bocor dekat cooling coil. Okey, apa punca bocor? Ha, ini poin yang saya nak sampaikan betul-betul. Kepada anda yang baru nak belajar repair freezer, anda kena faham dia ni dulu. Teori dia. Cooling coil ni, cooling coil ni, sini along. Cooling coil ni, pipe dia sejuk tau. Pipe dia sejuk. Bermaksud bila peti freezer ni di-onkan, dekat pipe tu semua akan frost. Akan frost penuh sejuk. So bila dia frost semua penuh sejuk, lepas tu kita dah simpan pakai hari raya sebulan, bulan puasa, hari raya sebulan. Habis raya kita tutup freezer kita. Okey. Logik akal dia. Sejuk dia ni, sejuk dia pergi mana? Sejuk dia pergi mana? Bermaksud air tu, air yang lepas dia sejuk tu, dia cair, air tu pergi mana? Air tu tak pergi mana-mana. Air tu terperangkap dekat sini. Dia akan terperangkap dekat sini. Dan apa yang berlaku adalah, kan, pipe tu berkarat. Pipe tu berkarat. Jangan tengok yang ini. Yang ini kebetulan korang tengok pipe ni aluminium. Okay? Tapi kebanyakan freezer, pipe dia adalah besi. Okay? Terutamanya kat bahagian cooling coil dan juga bahagian condenser. Pipe dia besi. So, bila pipe tu berpeluh, lama-lama kita lepas kita pakai, kita tutup plug, pipe tu berpeluh, basah, berkarat, kita tak pakai setahun kan, kita rehat. Bila kita nak masuk raya yang terbaru, kita on dah tak sejuk. Kenapa dah tak sejuk? Sebab pipe tu dah berkarat, bocor. Dia dah bocor halus, sikit habis. Bila anda hantar kedai, kita kata, bang, gas bocor. Orang pun, baru pakai sekejap lah, raya je pakai. Tak pakai. Sebab tak pakailah pipe tu berkarat. Kalau abang pakai, tak pernah tutup, tengok dekat pasal-pasal tu. Sampai dah reput body pun masih lagi elok. Betul tak? Sebab apa? Dia pakai je. So, freezer, pantang larang dia kena pakai. Bermaksud tak boleh tutup. Kena on sepanjang masa. On je. Kalau nak tutup sekejap boleh. Tutup seminggu, cuci, on balik seminggu. Kena on off macam tu. Tak boleh off sepanjang masa. Clear tak info tu? Itu yang saya nak sampaikan. Okay, tak apa. Kita belajar lagi satu. Kita belajar satu lagi. Kalau kondenser bocor, kadang-kadang pelik tau orang tanya saya, bang, takkanlah tak boleh tampal bang? Okey, contoh kita check, kita dengar dekat dalam body bocor. Konon lah bocor dekat sini. Bocor kat sini eh. Tak nampak bocor lah, saya potong.
kau boleh bagi jaminan yang aku potong ni, aku tak langgar paip. Paipnya bocor kat sini. Kan? Kita potong macam ni, kau orang boleh bagi jaminan yang aku potong aku tak langgar paip. Ha, kan? Ha, sekejap kita ikhlas kejap. Ada berapa orang dengan line ni sini? Ada 619 bos saya ni. Okey. Siapa-siapa nak dapatkan buku ni boleh dapatkan dekat kita punya laman web www.hairuniku.com. Ini adalah buku terbaru kita. Buku panduan membaik pulih barangan elektrik anda. Termasuk ada 15 modul yang akan anda pelajari. Maklumat lanjut pergi dekat kita punya laman web www.hairuniku.com. Okey, right, jom. Get condenser. Bos. Ha? Ada orang ni tanya, push button untuk cairkan air kena tekan setiap bulan ke bos? Dia bukan setiap bulan bang, setiap minggu bang. Ha, dia bukan setiap bulan bang, setiap minggu bang. Ha, okey. So dapat ni. Saya dah koyak ni. Ni. Ini pipe apa ni? Nampak? Ni saya cakap tadi. Engkau boleh jamin yang aku potong tak kena pipe ni. Lalas aku potong dah putus dah. Ha, nampak? Dah putus dah. Dalam ni, ini, okay, ini, ini bukan aluminium bang. Okay, ambil magnet satu. Magnet satu. Ha, ini nampak warna macam, nampak warna macam aluminium, betul tak? Besi bang. Nampak je warna macam aluminium, tapi besi. Nampak? So, bila besi ni, di bahagian kondenser panas, okay besi. Bahagian cooling coil pun dia pakai besi. Apa yang akan jadi? Sejuk, berkarat. Berkarat, bocor. Faham tak? Clear tak? Ha, kalau bahagian condenser bocor, okey. Kita boleh ganti external condenser macam ni. Kita boleh ganti external condenser. Tampal dekat belakang sini. Ha, tampal. Panjang, pakai dua layer. Panjang pakai dua layer. Pakai yang 8U, double. Letak dekat sini. Clear lah. Tapi kalau cooling coil macam mana? Kalau cooling coil macam mana? Letak benda ni. Mana boleh nak letak ni kat dalam ni? Tak senonoh rupa dia. Sebab itulah kebanyakan freezer tak boleh datang. Dan kebanyakan freezer datang, tak boleh datang, tak boleh repair. Okey, freezer tak boleh repair sebab apa? Sebab cooling coil bocor. Dan kebanyakan freezer datang pada waktu bila tau? Waktu nak puasa dia, ha. Sebab apa? Masa nak puasa ni ada nak simpan lauk lah. Hari raya nanti nak simpan daging lah, nak simpan ayam lah. So lepas raya dia tutup. Dia tutup tu lah punca rosak. So kita pendekkan cerita dia. Korang kalau ada freezer dekat rumah, lepas ni jangan tutup freezer tu. Dah pakai jangan tutup. Okay, kalau nak tutup boleh, jangan tutup lama-lama. Jangan sampai sebulan tutup, dua bulan tutup. Confirm dia akan karat. So jadinya pakai, tutup seminggu dua, on balik, pakai seminggu dua, tutup seminggu dua, insyaAllah panjang jangka hayat dia. Okey, dapat tak info tentang freezer ni? Haa, so kalau nak dapat info lebih banyak lagi tentang repair-repair mesin basuh ni, dryer ada, front loading ada, purchase inverter ada, freezer ada, semuanya ada dalam buku ni. Okey, 15 modul ada semua sekali. So kalau berminat nak dapatkan buku ni, dapatkan dekat kita punya laman web www.hairuniku.com. Haa, macam tu. Okay. So yang ini, confirm kita dah on. Stay tak sejuk-sejuk juga. Confirm masalah gas. Cuma kita akan check masalah kondenser ke cooling coil. Macam mana cara nak check bocor? Dalam buku ni ada. So kita check, kalau kondenser bocor, settle. Kita masuk external kondenser, masuk gas baru, settle. Tapi kalau cooling coil bocor, total loss. Tapi 10 datang, 8 mesti cooling coilnya. 10 datang, 8 mesti cooling coilnya. Confirm. Okay, ini pengalaman kita lah. Kita pun dah menyaji lama kan. Kita dah buat peti ais ni, senang cakap, hari-hari lah. So jadi kita tahu dah, freezer masalah dia, cooling coil bocor. Bila cooling coil bocor, tak boleh nak buat apa-apa. Total loss sahaja. Maksudnya buang timbang besi buruk saja. Okay, nasib lah. Itulah. Tak bagusnya lah Alright, saya rasa itu sajalah untuk video kali ni. Saya pun penat bercakap dan ni jam pun dah pukul 5. So saya nak ambil kesempatan ni nak mengucapkan selamat menyambut bulan Ramadan. Okay, insyaAllah besok mungkin kita akan sambut bulan Ramadan. So besok kedai kita pun tutup. So saya nak ucapkan semua kepada apa cakap follower-follower saya yang beragama Islam. Okay, nak ucapkan selamat berpuasa besok. Alright, so jumpa lagi dalam next video.
Saya Hairul Mikul. Assalamualaikum. Nak jumpa apa bos? Jaiwai je. Dah.